Hai, saya Ahmad, terapis daripada Fisio Mobile Johor Bahru. Jadi hari ini saya ingin menerangkan tentang satu kondisi yang kerap berlaku dalam masyarakat kita, terutamanya orang yang berumur 40-an ke atas, iaitu sakit lutut osteoarthritis. Okey, jadi kesan daripada sakit lutut osteoarthritis ini akan menyebabkan pergerakan sendi lutut kita akan berkurangan, akan berasa sakit dan akan otot akan melemah di bahagian lutut. Dan oleh itu semuanya akan menyebabkan aktiviti harian kita menjadi terhad seperti berjalan, naik turun tangga, mencangkung dan lain-lain lagi. Oleh itu, hari ini saya akan mengajar anda untuk melakukan senaman di rumah, iaitu satu senaman regangan otot dan satu senaman untuk menguatkan otot di bahagian lutut. Okey, untuk senaman yang pertama iaitu senaman untuk menguatkan bahagian otot, iaitu kita panggil inner range quadriceps. Jadi anda hendaklah baring di mana-mana tempat. Okey, letakkan tuala di bahagian bawah lutut anda dan luruskan lutut anda ke atas, tahan selama 10 saat dan ulang sebanyak 10 kali. Okey, yang kedua, senaman untuk meregangkan otot di bahagian depan lutut. Jadi berdiri di mana-mana tempat dan cuba untuk lipat kaki anda ke belakang. Jadi tahan selama 15 saat dan ulang sebanyak 5 kali. Okey, itu saja perkongsian daripada saya pada video kali ini. Jangan lupa subscribe YouTube kami, Fisio Mobile TV, dan follow social media kami di Instagram, Facebook, Twitter dan TikTok.